Muka surat 42. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Dalam hadis sebagaimana yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi, diriwayatkan dari sahabat Nabi yaitu Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada beliau, "Atadri ayya ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam?" Wahai Ubay, tahukah kamu mana satu daripada ayat dalam kitab Allah yang ada bersama dengan kamu yang agung, yang paling agung? Qultu, kata Ubay, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ila akhir ayat. Ya, Ubay pun menjawab, yaitulah ya Rasulullah ayat kursi, ayat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yaitu ayat kursi. Fadaraba fi sadri, lalu Nabi SAW menepuk dadaku. Wa qala, dan baginda berkata, liyahnikal ilmu. Abul Munzir panggilan bagi Ubay. Mudah-mudahan Allah memudahkan ilmu bagi kamu, wahai Ubay. Karena apa yang dia sebut itulah yang benar, yang sebenar, iaitulah yang kita dapat faham daripada hadis ini. Hadis ini rawahu Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim, di mana ayat ini, hadis ini menjelaskan kepada kita bahawa ayat kursi ini merupakan a'zamu ayatin, ayat yang paling agung. Ayat itu ayat yang paling agung ini dalam Al-Quran Al-Karim, dalam kitab Allah. Dan di sana ada hadis yang turut menyebutkan kelebihan ayat ini. Di antaranya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dan begitu juga Imam Ibn Hibban dalam sahihnya, Sahih Ibn Hibban, sebagaimana yang dicatat oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Bulughul Maram. Hadis daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhul jannah ila al-maut. Sesiapa yang membaca ayat kursi di hujung setiap salat fardu, dubura kulli salatin maktubah. Ini maktubah, ini mafruḍah. Sesiapa membaca ayat kursi setiap kali selesai daripada salat fardu, lam yamna'hu min dukhul jannah, tidak menegahnya daripada masuk syurga, ilal maut, melainkan kematian. Kata syarah dalam Faidul Qadir Imam Al-Munawi, kata dia, iaitu lam yabqa min syara'iti dukhul jannah, tidak tinggal daripada syarat-syarat untuk masuk syurga, melainkan kerana dia belum mati saja lagi. Jadi yang lain-lain itu semua cukup syarat. Yang pertama mungkin dia solat, kerana Nabi sendiri sebut baca ayat kursi ini selepas sembahyang fardu, selepas solat fardu. Maknanya tak boleh nak gambarlah dia baca ayat kursi tapi tak sembahyang. Maknanya dia sembahyang fardu kemudian mulazamah. Kerana hadis ini Nabi menyebutkan dubura kulli salatin, maknanya setiap selepas kulli. Kulli ini makna setiap, dia panggil semua. Salatin maktubah, mana dia sentiasa baca, dia tak pernah berhenti. Maka dia tidak ada yang menghalang dia, tidak ada syarat
tidak tinggal lagi daripada syarat-syarat untuk mencukupkan dia bagi masuk syurga, melainkan satu saja lagi, kerana dia belum mati. Jadi kalau dia mati nanti, kata imam yang mensyarahkan hadis ini, maka menyebutkan bahawa tidaklah memberi makna bahawasanya apabila dia mati saja dia terus masuk dalam syurga, tidak melalui alam barzakh. Kerana tuan-tuan sekalian, semua kebanyakan manusia dia mesti melalui alam barzakh. Dan alam barzakh ini, alam kubur, imma rawdatun min riyadil jannah, sama ada taman dari taman syurga, ataupun dia menjadi satu jurang dari jurang neraka. Jadi ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, hadis ini menjelaskan kepada kita kelebihan ayat kursi untuk menjadi amalan setiap daripada selesai daripada sembahyang fardu. Kemudian dalam Sahih Al-Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu terdapat disebutkan dalam hadis dalam Sahih Al-Bukhari, idza awaita ila firashik, apabila kamu menuju kepada tempat tidurmu, dengan makna apabila kamu hendak tidur, faqra ayatul kursi, maka bacalah ayat kursi hatta takhtimul ayat, sehingga selesai ayat. Fa innaka lan yazal alaika minallahi hafizun, maka sungguhnya akan berterusanlah bagi kamu daripada Allah seorang penjaga, seorang pemelihara yang memelihara kamu. Wala yaqrubannaka syaitanun, dan tidak dapat, dan sekali-kali tidak dapat menghampiri kamu syaitan, hatta tusbiha, sehingga pagi. Ini ayat kursi menunjukkan kepada kita di antara amalan yang boleh kita ikhtiarkan untuk supaya kita ni sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tuan-tuan sekalian kelebihan ayat kursi, yang mana pada malam ini dalam siri-siri kita membaca dan mentadabbur ayat-ayat yang berkait dengan akidah ini, maka ayat kita pada malam ini adalah ayat kursi. Ayat kursi ini secara umumnya tidak menceritakan yang lain melainkan berkenaan dengan Allah, berkenaan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan juga keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah la ilaha illahu, la ilaha, tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Dia. Sebagaimana kita telah sebut sebelum ini, tuan-tuan sekalian, perkataan ilah dan juga Rabb itu dari segi harfiahnya sama, iaitu merujuk kepada Tuhan. Sebab itu kita dalam terjemahan Quran, bila sebut Rabb, makna Tuhan, ilah pun makna Tuhan, tapi dia ada sisi perkhususan, dia panggil, ada makna kedalaman makna itu ilah, iaitu merujuk kepada sebagian tafsir jalan lain. Dan bila dikatakan semua tafsir, mufassirin sepakat menghuraikan makna ilah, iaitu la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah, itu makna la ilaha. Adapun Rabb, iaitu Tuhan yang mencipta, yang mentadbir. Dan sebahagian ulama mereka menyebutkan bahawa dalam kita menyempurnakan hakikat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala ini, tidak akan sempurna melainkan yang pertama sekali kita mesti meyakini keagungan Allah, keesaan Allah dari sudut kefahaman. Itu disebut sebagai rububiyah, yang mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah dari segi dia panggil kefahaman, tidak membabitkan amalan. Mana apa yang ada dalam kepala kita, apa yang ada dalam hati kita, bahasanya Allah lah sesatunya pencipta, Allah lah sesatunya zat yang agung, yang tidak akan, yang sedia ada dan dia akan kekal sampai bila-bila, yang esa dalam keagungannya. Dan satu lagi, kita mesti mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah dari sudut amalan, ubudiyah. Itu yang dimaksudkan dengan ilah. Kalau Rabb,
ataupun rubiah, iaitu dari segi kefahaman kita. Bila-bila masa orang tanya kita, siapa Tuhan menjadikan alam ini? Jawapan kita sama Allah. Siapa yang berkuasa mentadbir alam ini? Jawapan kita tetap sama Allah Ta'ala. Tapi di sana tuan-tuan sekalian, ada berlaku banyak. Kalau kita sembang dengan terutama sekali penganut-penganut agama Samawi, iaitu orang-orang yang beriman sebelum Nabi Muhammad SAW, dan bila datang Nabi Muhammad, mereka enggan beriman dengan Nabi Muhammad, tapi mereka beriman dengan semua Nabi-Nabi yang lain, iaitu orang Yahudi, orang Kristian dan sebagainya. Mereka mengakui Allah sebagai pencipta, pentadbir, tapi bila sembah, mereka tidak sembah Allah. Jadi mereka tidak mentauhidkan Allah dari segi uluhiyah, walaupun mereka mengakui Allah Ta'ala itu sebagai Rabb. Tapi kita orang Islam, tuan-tuan sekalian, ketika bersyahadah, Allah Ta'ala pilih untuk kita dalam Quran dan hadis, walaupun di sana ada nama-nama Allah yang cukup banyak, kita boleh bersyahadah dan dengan mungkin kita sebut la rabba illallah, la rahima illallah, la qadira illallah. Tapi Allah Ta'ala pilih la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan, tidak ada zat yang berhak disembah melainkan Allah. Karena apabila kita menyembah Allah, maka semestinya kerana Allah itulah, dialah pencipta, dialah yang maha berkuasa. Jadi automatik orang yang mengakui ketuhanan uluhiyah Allah, Allah sebagai zat yang berhak disembah, maka automatik sekaligus dia akan mengakui semua daripada nama-nama Allah yang lain. Tapi kalau dia mengakui Allah sebagai Rabb, kita ada parti-parti itu kadang-kadang berlaku, dia panggil macam manusia lah. Dan dia mengaku Tuhan yang mencipta, tapi bila dia sembah, dia tak sembah Tuhan yang sebenar. Dia menyembah berhala dan sebagainya, kerana dia menganggap, kalau orang Kristian pula, kerana dia sembah anak Tuhan. Sembah anak Tuhan tu cukup dah wakil. Tapi Allah Ta'ala tak nak. Kalau kamu nak sembah aku saja. Dan hatta kalau kita melakukan amalan dengan syirik, bukan kita sembah hal lain, tapi ada terganggu niat kita itu. Kita buat sembahyang, puasa, sedekah dan sebagainya, ada riak dalam hati, itu pun Allah Ta'ala tak terima. Allah Ta'ala nak kalau buat amalan untuk dia saja. Maksudnya dia panggil apa? Ikhlas. Jangan ada sesuatu pun yang menafikan keikhlasan kita kepada Allah Ta'ala. Al-Hayyu, yang maha hidup, iaitu Ad-Daim. Dalam tafsir yang lain, Imam Jalaluddin As-Suyuti mentafsirkan Al-Hayyu iaitu Ad-Daim bil baqa, yang senantiasa dengan sifat kekal. Yang sentiasa dengan sifat kekal. Dia sajalah zat yang tidak akan musnah, sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan dalam satu ayat yang lain, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbik. Surah Al-Fatihah, surah Rahman. Setiap yang ada di atas muka bumi ini semuanya akan binasa. Yang kekal ialah wajah Tuhan, yakni zat Tuhan. Yang kekal adalah Allah Ta'ala saja, yang lain semua akan binasa. Al-Qayyum iaitu al-mubaligh fil qiyam bi tadbir khalqihi. Al-Qayyum asal dia berkata aqama. Qama yaqumu. Qama makna berdiri. Jadi sebab itu ada dua tafsiran di sini bila disandarkan kepada Allah Al-Qayyum. Yang pertama beri makna zat yang berdiri sendiri. Dia tidak bergantung kepada siapa-siapa macam kita makhluk ini. Manusia ni tuan-tuan sekalian tak pernah habis pergantungan kita. Kita memerlukan kepada udara, kita perlu pada makanan, perlu kepada kawan-kawan. Bila nak makan nasi, tuan-tuan sekalian, perlu kepada petani. Kalau kita lah nak tanam padi, lepas tu kita lah nak pergi cari ikan di laut, lepas tu kita lah pula nak buat periuk. Bila tuan-tuan sekalian agak-agak nak boleh makan nasi, tak tahu. Dan yang lebih ketara, tuan-tuan sekalian, kita ni, ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyul hamid. Wahai sekalian manusia, kamu semua ni, kata Allah, adalah fakir. Fakir makna miskin. Miskin kepada Allah, berhajat kepada Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid. Dan Allah lah yang maha kaya lagi maha terpuji. Yang lain semua miskin, kata Allah.
Walaupun duit banyak, dan kadang-kadang duit banyak pun tak boleh nak beli, tuan-tuan. Tak boleh nak beli. Di antaranya adalah kesihatan. Jadi sebab itu kita banyak jumpa, tuan-tuan sekalian, ada orang ni dia duk kira belanja orang. Dia belanja orang, dia belanja kan ni. Saya belanja semua. Yang dia tu bila order saja ayat kosong. Ayat kosong, roti kosong. Kita pun tanya, tak teringin nak makan kan? Teringin ustaz, tapi tak boleh makan. Saya tak boleh makan. Semua ada penyakit kencing manis, darah tinggi, semua kena pantang belaka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, duit ini kalau Allah Taala tak izinkan, dia tidak boleh memberi apa-apa. Tidak boleh memberi, apatah lagi nak beli akhirat. Dan Allah Taala sendiri pun sebut, segala yang kamu miliki di atas muka dunia ini tidak akan berguna lagi di akhirat, melainkan iman dan amal salih. Dan kalau dalam satu ayat dalam surah Asy-Syu'ara, Allah Taala sebut dengan terus terang kepada kita, jelas, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti, hari yang tidak lagi memberi guna kepada kamu harta benda dan anak pinak, melainkan orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Hati yang bersih ini tuan-tuan sekalian, dia tak boleh bersih dengan duit, dia tak boleh bersih dengan apa sabun ke apa semua, tidak. Hati ini nak bersih ini dengan zikrullah saja. Dengan sembahyang, zikrullah dengan makna umum, bukan zikrullah dengan makna lafaz zikir itu. Dengan salat, baca Quran, dengan menuntut ilmu dan sebagainya. Itu saja yang boleh membersihkan hati manusia. Dan hati yang menghadap dengan Allah dengan bersih, dengan iman, dengan dengan amalan, dengan keikhlasan, itu saja yang diterima oleh Allah. Dan satu lagi makna Al-Qayyum, iaitu yang mendirikan makhluk. Yang mendirikan makhluk. Maknanya makhluk ini wujud kekal dengan Allah Ta'ala. Dan sebagian ulama menyimpulkan bahawa semua nikmat, dalam banyak nikmat yang ada pada kita ini disimpulkan kepada dua. Yang pertama ni'matul ijad, yang kedua ni'matul imdad. Al-ijad iaitu nikmat yang mewujudkan. Kita sendiri, siapa yang mewujudkan? Allah yang menciptakan kita. Yang kedua, itulah juga rumah kita ke, makanan kita ke, siapa yang mengadakan, siapa yang mencipta? Allah Ta'ala. Kemudian bila dah ada, maka macam mana nak teruskan supaya tak hilang? Macam kita hidup sekarang ni, macam mana untuk kekalkan hidup, tidak ditimpa kematian, pun Allah Ta'ala juga. Jadi Allah, dia menggunakan kepada kita nikmat ada, dan untuk penerusan ada kita itu, untuk kita kekal miliki, pun Allah Ta'ala juga. Jadi sebab itu, bila tiba masa kita nak untuk kekal, tapi tak payahlah, Allah Ta'ala dah putuskan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap dia panggil yang bernyawa itu pasti akan menemui kematian. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, buatlah macam mana sekalipun, kalau sampai ajal itu, maka kita terpaksa akur dengan ketetapan Allah Ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tidak menimpa, la ta'khudhuhu. Tidak mengenainya, tidak menimpanya. Sinatun ay nu'asun, mengantuk. Wala naum, apatah lagi tidur. Mengantuk pun tidak, tidur pun tidak. Kita ni tuan-tuan sekalian, mengantuk ya, tidur pun ya. Kadang-kadang duduk tengah-tengah mengaji pun boleh mengantuk. Itu biasa, sifat kita begitu, mengantuk. Tapi Allah Ta'ala ni la ta'khudhu sinatun wala naum. Ini kata oleh ulama kita dalam tafsir, ini menegaskan lagi sifat yang sebelum ini. Bagaimana Allah Ta'ala itu maha hidup, dia tidak ditimpa dengan mengantuk pun tidak, terlelap pun tidak, apatah lagi tidur pun tidak. Mana dia, sebab dalam kalau tak perasan sama ada hadis ataupun al-naum akhul maut. Tidur ini adalah saudara mati. Tidur ini adalah saudara mati. Jadi Allah Ta'ala mati tidak. Begitulah juga tidur pun tidak. Dan begitu juga tuan-tuan sekalian, bagaimana Allah Ta'ala menguruskan makhluk Al-Qayyum ini. Yang dia mendirikan makhluk, menguruskan makhluk, mana tidak ada alpa sikit pun. Tidak ada alpa sedikit pun. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian,
bila kita mengaji ayat-ayat yang sebegini ni, bila ayat-ayat ini, kefahaman ini dia teguh dalam hati kita, maka kita, tuan-tuan dan sekalian, tidak perlu penjaga selain daripada Allah. Sebagaimana Nabi SAW sebut pada kita dalam satu hadis yang masyhur, ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Mana jaga hubungan dengan Allah. Ini kadang-kadang orang kita ni bila nak masuk rumah baru panggil orang, tabuk sana tabuk sini, tanam sana tanam ni, pak penyuruh, tabuk bertih lah, pagak dia panggil, kena pagak ustaz, kalau tidak orang buat naya kat kita. Tuan-tuan sekalian, kita suruh pagak tu siapa pagak? Makhluk pagak. Bila makhluk pagak, tuan-tuan sekalian, pagar yang dibina oleh makhluk, akan ada makhluk yang lebih kuat. Tapi kalau kita serah urusan kita kepada Allah, di antaranya, tuan-tuan sekalian, Nabi SAW menyebutkan rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah tidak akan dapat ditembusi oleh syaitan. Itu di antaranya. Rajin baca Quran. Semayang. Jadikanlah sebahagian daripada salat kamu di rumah kamu. Salat fardu buat di masjid, orang utama orang lelaki. Sembahyang sunat buat di rumah. Itu semua, tuan-tuan sekalian, maknanya kita serah kepada Allah Ta'ala. Dan kita baca doa-doa yang Nabi ajar. Di antaranya bismillahilladzi la yadhurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i was-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Ayat kursi macam kita sebut tadi pun sama juga. Jadi tuan-tuan, kemudian tawakal kepada Allah. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali tuan-tuan sekalian semata-mata kerana terdesaknya kita untuk mencari perlindungan dan sebagainya, kita salah lalu terjebak kita dalam syirik kepada Allah Ta'ala, khurafat dan sebagainya. Dan Nabi sendiri pun pernah sebut dalam satu hadis, tuan-tuan sekalian, sebagaimana asalnya kita pun pernah baca juga hadis ini, barang siapa berjumpa dengan tukang tilik, tukang ramal, bertanyakan satu tilikan, kama qala Nabi SAW, Allah tidak akan menerima sembahyangnya selama 40 hari. Bahaya, tuan-tuan sekalian, sangat-sangat bahaya tu benda-benda yang sebegitu tu. Tuan-tuan bayang kalau 40 hari kita sembahyang, Allah Ta'ala kata lam tuqbal salatu, Rasulullah sebut lam tuqbal salatu 40 hari kali dengan 5. Sebab itu tuan-tuan kena jaga dua benda, sembahyang jaga, puasa jaga, perkara-perkara yang boleh merosakkan sembahyang kita pun kena jaga juga. Yang paling pentingnya adalah akidah. Dan juga amalan-amalan yang masih lagi banyak dalam masyarakat Melayu ini, dulu hilang dah. Tapi lah ni kemudian dia mai balik. Dalam televisyen pun banyak cerita hantu. Cerita hantu, tanah kubur lah. Tak apa Ustaz, cerita ni boleh memberi pengajaran. Terdapat sekalian, orang Islam ini salah satu perkara yang diajar oleh syariat Quran hadis kepada kita ialah kesahihan. Kesahihan maklumat tu. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita duk biasa selalu, tuan-tuan pun biasa, anak pun biasa, semua kita biasa, kita ziarah orang mati. Termasuk orang yang tak pernah sembahyang. Tuan-tuan pernah tengok tak mayat jadi hitam, mayat jadi buruk dan sebagainya. Dan kita kena ingat Allah SWT ni, tuan-tuan dan sekalian, dia ni as-sittir. Tuhan yang maha menjaga keaiban hamba dia. Dia tak akan tunjuk, tuan-tuan dan sekalian, hamba dia tu supaya untuk hamba dia dipandang jelek. Kalau ada pun mungkin dipanggil yang tertentu. Benar mungkin lah, wallahu a'lam, tuan-tuan dan sekalian. Tapi digambarkan begitu. Kalau jahat saja mati lagi hitam, muka jadi babi lah, muka jadi kera lah sebagainya. Itu tuan-tuan dan sekalian, bukan kita nak nafikan boleh berlaku. Tapi benda-benda ghaibiat ini dia hanya boleh diterima daripada wahyu. Quran hadis, bukan semua orang boleh mereka-reka dan sebagainya. Digambarkan hantu tu mata merah, rambut panjang, tak tahulah dia tengok mana. Tak hantu ni lebih segak daripada kita tahu. Kemudian hantu orang putih lain pula, hantu orang Melayu lain pula, hantu orang Arab tak pernah tengok lagi. Ana duduk di Mesir, orang Arab tak ada hantu.
Tak ada, tuan-tuan sekalian. Tapi orang Melayu lah beli banyak hantu. Dan Ana pernah beli, tuan-tuan sekalian. Dia tengok menarik. Ada orang Cina, orang Melayu tulis. 50 hantu lah masyarakat Melayu. Hantu raya. Dia buat kajian. Jadi tuan-tuan sekalian, kena jaga-jagalah. Biarlah akidah kita ni jelas. Sebagai keyakinan kita, kepercayaan kita, mesti berdasarkan kepada Quran dan juga hadis atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahu ma fis samawati wa fil ard. Milik Allah. Milik Allah segala atau apa yang ada di lapisan-lapisan langit, wa ma fil ardi, dan juga di bumi. Jadi tuan-tuan bayangkanlah, di atas langit sana dari segi bintang-bintang pun banyak, planet-planet pun banyak. Itu dari segi makhluk yang kita dipanggil apa? Makhluk yang berjirim kasar dipanggil. Dan kita sedia maklum dalam Quran penuh Allah Ta'ala cerita bahasanya, dalam hadis pun Nabi sebut, di langit atas sana tidak ada tempat sebesar ini, Nabi tunjuk dengan tapak tangan ni, melainkan ada malaikat yang sujud pada Allah Ta'ala. Dan semua mereka itu adalah milik Allah. Milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau Allah, tuan-tuan sekalian, boleh jaga sebenarnya banyak makhluk itu di bumi, tuan-tuan bayangkanlah semut saja. Anda pernah baca dalam satu buku, semut saja yang setakat dijumpai lah ni ada 2000 spesies. Yang kita tahu semut gatai. Anda duduk kampung semut gatai. Tuan-tuan duduk di Perlis pun tak tahu kapan dalam Perlis ada semut gatai kampung. Di sana di Kedah ada sarang semut. Kota sarang semut. Semut gula, semut hitam, semut apa lagi tuan-tuan sekalian. Ada saintis kata ada 2000 semut. Spesies semut saja ada 2000. Itu tak termasuk lagi binatang-binatang, pokok-pokok dan sebagainya. Kata Allah, lahu, semuanya adalah milik dia. Kata ulama dalam tafsir lain, dia kata lahu di sini, lam ini merujuk kepada apa itu? Yang pertama milik, yang kedua makhluk, yang ketiga hamba. Semua yang ada di alam ini adalah milik Allah, makhluk Allah dan juga hamba Allah. Dia tak boleh tidak bebas, dia panggil. Dia terpaksa akur dengan ketetapan, dengan takdir yang telah tentukan oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau Allah boleh jaga semua alam ini, apatah kalau dia nak jaga kita. Tapi sebab kita sombong, kita tak mau sembah dia, kita tak berdoa kepada dia, maka dia biarkan kita. Tak apalah, kamu nak hidup sendiri, hidup sendiri. Itu yang porak-poranda habis, tuan-tuan sekalian. Diri kita porak-poranda, keluarga kita porak-poranda, masyarakat pun porak-poranda, negara pun porak-poranda, dunia pun porak-poranda habis. Tapi tengok alam, tuan-tuan sekalian, berlaku dengan saksama, teratur dan sebagainya. Kalau berlaku gempa pun, berlaku letusan pun di angkasa sana, memang Allah Ta'ala nak begitu untuk kesinambungan masa depan. Kesinambungan masa depan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, man zalladzi, siapakah dia yang dapat memberi syafaat di sisinya melainkan dengan izinnya. Man di sini istifham. Istifham asal makna ialah minta faham, tapi di sini tidak bermaksud minta faham, tapi bermaksud penafian. Mana la ahada, tidak ada. Tidak ada dia panggil. Walaupun Allah Ta'ala tanya siapakah yang dapat memberi syafaat di sisi Allah, kalau tidak Allah Ta'ala tak izin. Walaupun ditanya gitu, tapi maksudnya ialah tidak ada. Yang tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah illa biiznih, melainkan dengan izin daripada Allah. Ayyazanu lahu fi syafa'ah, bila Allah Ta'ala izin dia untuk memberi syafaat. Dan tuan-tuan sekalian, alhamdulillah, bila Nabi SAW cerita dekat kita dalam satu hadis, siapa yang Allah Ta'ala akan izin untuk memberi syafaat ini. Di antaranya Nabi-Nabi, di antaranya Al-Quran, puasa, itu Allah Ta'ala izin untuk syafaat. Dan Nabi juga menceritakan kepada kita siapa yang Allah Ta'ala izinkan untuk mendapat syafaat. Karena kalau boleh bagi syafaat sekalipun, tapi kalau orang itu Allah Ta'ala tak izinkan untuk menerima syafaat, dia tak boleh dapat syafaat.
Maka Nabi mentafsirkan dalam satu hadis, menjelaskan dalam satu hadis yang ditanya oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Siapa ya Rasulullah orang yang akan paling seronok, paling bahagia dengan mendapat syafaatmu di akhirat? Lalu Rasulullah SAW menjawab, "Man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbih." Orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan tulus, dengan ikhlas daripada hatinya. Alhamdulillah tuan-tuan muslimin, kita ada yang nanti di akhirat nanti kita boleh dapat syafaat. Boleh dapat syafaat. Sebab itu Abu Talib, walaupun Nabi sayang dekat dia, dia pun sayang dekat Nabi, Nabi tak boleh tolong dia. Sebab dia enggan untuk mengucapkan la ilaha illallah. Tinggal lagi tuan-tuan muslimin, oleh sebab kita ni masih ada lagi sakit baki hari ni. Apa-apa boleh berlaku. Apa-apa boleh berlaku. Jadi sebab tu kita nak kena jagalah, dan di antaranya ialah dengan selalu membaca doa, Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Ataupun ada di sana Allahumma ya musarrifal qulub. Ini ada beberapa versi doa tu. Dan ini di antara yang Nabi selalu baca. Doa yang Nabi selalu baca. Jadi kita pun kena baca juga tuan-tuan sekalian. Jangan sampai hati kita ni berubah. Kerana kita wal-ayazubillah, kita minta lindung sangat-sangatlah tuan-tuan sekalian. Kerana ada orang lahir Islam mati kafir, dan ada yang lahir kafir mati Islam. Ada dulu elok, baik elok, tapi lah tak elok. Dulu semayang, mulazamah, sentiasa masjid dan sebagainya. Tapi sekarang ni dia ikut lain. Ada dulu tuan-tuan tak kenal pintu masjid. Orang kata jahat sungguh korang tu. Tapi tengok-tengok mai masjid. Istiqamah. Itu maknanya boleh berlaku pertukaran itu. Jadi sebab itu Nabi SAW menyebutkan hati manusia ini berada di dalam jari-jari Tuhan yang Maha Rahman. Kama qala Nabi SAW. Mana hati ini duduk dekat kita, dalam diri kita, tapi yang menentukan itu Allah Ta'ala. Allah yang menentukan perjalanan hati itu. Jadi sebab itu kita perlu sentiasa berdoa kepada Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dia mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan juga apa yang ada di belakang mereka. Kata ulama dalam tafsir, iaitu dunia. Apa yang ada di depan kita ni makna urusan dunia yang kita sedang hadapi sekarang. Allah Ta'ala tahu. Wa ma khalfahum, dan apa yang ada di belakang mereka, makna selepas dunia, iaitu akhirat. Allah Ta'ala yang tahu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita ni sentiasa hidup dengan Allah, Allah Ta'ala cerita dekat kita. Kamu mati nanti, apa akan berlaku dalam kubur? Bila kamu bangkit di akhirat nanti, apa yang akan berlaku di sana? Kamu kena buat apa untuk selamat? Tapi orang yang menolak wahyu Allah, yang ingin menggunakan akal semata-mata, sampai ke hari ini dia belum lagi tahu apa yang dia akan berlaku selepas dia mati nanti. Itulah pentingnya tuan-tuan sekalian. Dan kata Imam Al-Wahidi, bila Allah SWT yang Maha mengetahui apa yang akan berlaku sama ada di dunia ini atau di akhirat nanti, maka segala ilmu tentang ghaib ini hanya daripada Dia saja, dan Dia telah menyampaikannya melalui rasul-rasulnya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, sumber ilmu yang paling kemuncak dalam hidup kita orang Islam ini bukan akal, bukan eksperimen, tapi wahyu, Quran. Jadi sebab itu Quran dan hadis itulah yang tuan-tuan kena mengaji sungguh-sungguh. Bukan mengaji dengan dia panggil, kalau dulu orang sebut apa, pandang ke timur, pandang ke barat. Kita tidak tuan-tuan sekalian, kena pandang ke atas. Atas ini Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sungguhnya kami menurunkan ia, yakni Al-Quran. Menurun dia mana daripada atas. Quran ni mula-mula ada di Lauhul Mahfuz. Allah Ta'ala letak di Lauhul Mahfuz. Kemudian dibawa turun daripada Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Daripada langit dunia turun kepada Nabi Muhammad. Kepada Nabi Muhammad sampai kepada kita. Jadi kita kena pandang ke atas banyak. Bukan pandang ke timur ke barat. Bukan salah tuan sekalian, boleh pandang, tapi sikit-sikitnya kena pandang, tapi pandang ke atas tu banyak. Wahyu dipanggil. Wala yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima syaa.
Dan tidak dapat mereka mengetahui atau menguasai sesuatu pun daripada ilmunya, yakni ilmu Allah, melainkan dengan kadar yang dikehendaki oleh Allah untuk mengajar kepada manusia. Dan iaitu minha, di antaranya ialah bi akhbar rasul, melalui perkhabaran disampaikan oleh para rasul. Sebab itu kita kena mengaji sungguh-sungguh ilmu yang disampaikan oleh rasul kepada kita. Wasi'a kursiyyus samawati wal ardh, maha luas, amat luas kursi Allah, yang meliputi luasnya kursi Allah, meliputi langit dan juga bumi. Apa makna tuan-tuan sekalian kursi ini? Ada 3 tafsiran ulama, dan ketiga-tiga tafsiran ini datang dari salafus salih. Daripada Imam Hasan al-Basri, dia kata kursi di sini arash. Al-Imam Al-Hasan, kursi ini adalah arash. Jangan ingat kata langit dan bumi ini luas, tidak. Ada lagi kerajaan yang lebih luas, iaitu arash Allah Ta'ala. Dan sebahagian mufassir kata kursi ini ialah maknanya ilmu. Sebagian tafsiran adalah Ibnu Abbas, maha luas. Luasnya ilmu Allah ini merangkumi segenap yang terperinci langit dan juga bumi. Allah Ta'ala tahu semua. Dan sebagian mufassir kata kursi ini mulk wa sultan, kekuasaan Allah dan juga kerajaan Allah itu merangkumi sekalian langit dan juga bumi. Namun kata Allah, wala yauduhu hifzuhuma, tidak berat kepada Allah untuk menjaga keduanya. Walaupun luas, tuan-tuan bayangkanlah, orang barat, saintis hari ini pun lagi besar teropong yang dia cipta, dia duk ingat kata dia boleh nampak paling jauh. Lagi besar teropong, lagi jauh, lagi banyak dia bagi bintang yang dia nampak. Tak tahu ujung alam ni bila. Tapi dia tak mau tanya kita. Kalau dia tanya kita, kita boleh habaq. Ujung alam ni di mana? Tapi dia tak tanya. Dan orang Islam pun tak habaq. Nak habaq macam mana? Tuan-tuan pun tak tahu. Tak tahu sebab apa? Sebab tak mau baca Quran. Penghujung alam nyata ini adalah Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. Dan tuan boleh baca lah Isra' dan Mi'raj. Al-Muntaha itu apa? Sidrah ini adalah pokok, pohon. Al-Muntaha adalah penghujung. Kerana kata ulama, di situlah penghujung. Jibril pun, dia pun tak tahulah ada apa lagi. Dia pun sakat tu. Pengetahuan makhluk berhenti di Sidratul Muntaha. Dan 7 lapisan lagi. Ada 7 lapisan lagi. Jadi tuan-tuan sekalian, kita bagi laluan sikit azan, kemudian kita tamatkan sikit lagi ujung surah ayat ini.
wala ya'uduhu, dan tidak membebat, tidak menjadi keberatan kepada Allah hifzuhuma, untuk menjaga keduanya, yakni sekedar langit dan juga bumi. Wa huwal aliyyul azim, dan dialah yang maha tinggi, al-azim, dan juga maha besar, maha agung. Al-Ali, kata Imam Al-Baghawi dalam tafsirnya. Imam Al-Baghawi ini dia meninggal tahun 510 Hijrah. Kata dia Ar-Rafi' fawqa khalqih. Mana Al-Ali? Al-Ali iaitu Tuhan yang maha tinggi mengatasi makhluknya. Wal muta'ali al-asya', yang mengatasi segala perkara. Wal andad, dan juga bebas daripada sekutu. Maknanya dia tunggal, tuan-tuan sekalian. Yang lain itu semua ada gandingan, ada pasangan. Kalau kita kuat, ada orang lain yang kuat sama dengan kita, ataupun mungkin lebih daripada kita. Kita pandai, mungkin ada orang lain yang lebih pandai daripada kita, dan mungkin sama pandai dengan kita. Kita cantik contohnya, handsome orang kata, mungkin ada yang lebih handsome dari kita, dan mungkin ada sama. Tapi Allah Ta'ala tidak. Dia, tuan-tuan sekalian, maha tinggi, maha dipanggil, dan waqila. Dan ada pendapat, ada juga ulama mentafsirkan al-ali bil mulk, maha tinggi dengan kekuasaan wasultah, dan juga al-mulk, kerajaan, wasultah, dan juga kekuasaan. Al-azim, yang maha agung, al-kabir, alladhi la syai'un a'zam minhu, Tuhan yang maha agung, yang tidak ada yang lebih agung daripada dia. Jadi tuan-tuan dan betul Allah Ta'ala sekalian, ini semua bila kita baca ayat kursi ini dan kita hayati, kita tadabbur satu persatu, kita ulang baca, tuan-tuan sekalian, maka dia akan meneguhkan dalam hati kita kefahaman kita kepada Allah, keyakinan kita, dan itulah yang akan membawa kita untuk menjadi orang yang sentiasa bertawakal kepada Allah. Walaupun di sana kita melakukan sebab musabab, tapi kita tidak lupa untuk bertawakal kepada Allah, kerana hanya Allah Ta'ala sajalah yang dapat menjayakan segala urusan kita. Dan Allah berjanji, Allah Ta'ala janji sebagaimana Nabi sebut tadi, ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Ta'arraf ila Allah, ihfazillah tajidhu tujahaka, jagalah Allah, nescaya kamu akan mendapati Allah sentiasa ada di hadapan kamu. Ya, mana dengan maksud yang kita boleh fahamlah dengan sila makna bukan ada depan kita tu macam mana adanya makhluk, tidak. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dalam surah Al-Hadid, dia bersama dengan kamu di mana saja kamu berada. Yakni kata ulama, maknanya
pertolongan Allah, ya, nusratullah, ya, bantuan Allah sentiasa bersama dengan kita, tapi dengan syarat kita menjaga hubungan dengan dia. Kita sentiasa menyebut, mengingati dia. Uzkuruni fazkuruni azkurkum. Kamu sekalian ingatlah kepadaku, kata Allah, nescaya aku akan ingat kepada kamu. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Laksanakan janjimu kepadaku, nescaya aku akan laksanakan janjiku kepada kamu. Ya, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.